Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Masa menunjukkan pukul 8 malam, 20 April 2020. Okey, hari ini hari Isnin. Ini adalah kelas Form 5 Kimia KBSM. Dan kita berada dalam topik Redox, topik yang ketiga dalam Form 5. Dan malam ni tujuannya adalah untuk membincangkan latihan yang telah dipertanggungjawabkan kepada murid untuk buat, dan kita tengok jawapannya betul atau tidak, ataupun ada tak jawapan yang alternatif selain daripada jawapan yang ada. So kita tengok muka surat 70 berapa tadi? Muka surat 75. Siapa yang tiada buku modul, saya telah upload di Google Classroom. Okey, kamu boleh tulis jawapan sahaja dan kita tengok jawapan tu sama tak dengan jawapan yang akan saya bentangkan kejap lagi. Okey, so yang hari tu saya dah bentangkan pasal ni kan, pasal loss of oxygen ke, gain of oxygen, reduction, oxidation, ni saya dah bentang. Okey, dan saya dah tunjukkan contoh untuk yang ni saya dah tunjukkan contoh. Okey. Lepas tu ini adalah jawapan. Okey. So untuk bahagian B kita belum bincangkan kan? Bolehlah tengok ataupun tanda dengan pen merah Ini dah bincang belum masa itu? Belum kan? Okey, belum Okey, pakai pen merah. Okey. So untuk yang tak apa, kalau dah kita ulang sekejap je. Okey, kalau kita tengok kat sini, hydrogen react dengan copper oxide, produce water and copper. So sebab copper oxide ni the loss of oxygen, so dia adalah reduction. Manakala kalau hydrogen the gain of oxygen, jadi water, dia adalah oxidation. So sebab copper oxide mengalami reduction, dia adalah oxidizing agent. Dan sebab hydrogen gas, the gain oxygen, dia adalah reducing agent. Okay, so oxidized substance adalah hydrogen gas dan reduced substance adalah copper oxide. Okay, ini case lain pula untuk redox reaction dari in term of hydrogen. So disebabkan chlorine ni dia gain hydrogen. Okay, so the chlorine gas dia undergoes reduction. Gain oxygen, dia undergoes reduction. So hydrogen iodide, because it lose hydrogen, hydrogen iodide undergoes oxidation. So because of chlorine gas gain hydrogen and undergoes reduction, it is an oxidizing agent. Okay, because hydrogen iodide lose of hydrogen and undergoes oxidation, it is a reducing agent. Kalau letak dua tu tak apa, betul, okey je, tak ada masalah. Okey, asalkan kamu tulis reactant dia. Okey, kamu tulis reactant dia, HI macam tu. Okey, so next. Okey, dapat tak jawapan nombor 1 0, nombor 2 B A 0, B 0. Okey, ini untuk ni okey. So dia punya konsep dia adalah kalau dia molekul, total charge dia adalah 0. Okey, total charge dia 0. Dia kalau ion sahaja dia total charge ataupun compound total charge dia adalah berpositif ataupun negatif Okey, so kalau kita tengok sini manganis. Okey, so manganis dalam manganate ion dia punya
dia punya oxidation number dia adalah positive 7. Chromate in dichromate ion, dia punya oxidation is plus 6. Chlorine in potassium chlorate, so dia adalah potassium chlorate 5. Sebab chlorine dalam potassium chlorate 5 ni oxidation number dia 5. Okay? Kalau kamu nak tulis nama dia lagi bagus, tulis nama kat sini. Nama dia adalah potassium. Memang kena ada plus. Kalau oxidation number kena ada plus. Kalau tak ada plus, dia jadi salah. So, nama untuk yang E ni, walaupun dalam kerja tak apa. Yang penting yang jawapan last dia. Okay, nama untuk compound dalam 1E adalah potassium chlorate 5. Okay, ni saya besarkan. Ni kecil sangat ni. Okay, ini adalah dia punya nama dia. Okay. Okay. So, potassium chlorate 5. Kenapa 5 ni letak kat belakang? Okay. Kenapa 5 ni letak kat belakang? Kenapa tak letak dekat potassium 5 chlorate? Okay, very good Rashika. Sebab 5 ni adalah milik kepada chlorine. Chlorine punya. Bukan potassium punya. So, sebab tu kita letak 5 belakang chlorate. Yang lain tu faham tak konsep dia? Okay. Kenapa 5 ni kita letak? Kenapa negatif 1? Kenapa tak letak potassium? Contohnya chloride kan? Chloride. Contohnya chloride. Kenapa kita tak letak? Kita tulis kat sini lah. Kalau potassium chloride, KCl. Kenapa kita tak letak potassium chloride 1? Sebab dia negatif 1 kan? Kenapa? Bukan nombor tu. Saya tak nak chlorate. Saya nak nombor ni. Kenapa tak letak belakang? Sebab Cl dalam potassium chloride dia Cl minus kan? Salah. Okay. So jawapan dia adalah kalau dia yang biasa, kita tak perlu letak oxidation number. So kalau kita tulis potassium chloride je, kita dah tahu oxidation number untuk potassium plus Cl minus. Okay, tak apa, just ni. Okay. So, tak perlu letak sebab biasanya macam tu. Tapi untuk potassium chlorate, dia luar biasa sebab oxidation number oxidation number of chlorine dalam chlorate ion ni bukannya yang biasa iaitu negatif 1. So, kalau untuk chloride ni tak perlu letak 1, tapi untuk yang luar biasa ni kita letak 5. Faham tak konsep dia? Okay. Okay, so itu nama dia. Okay, so padam. Kalau 2, letak 2 ke cikgu? Kalau chlorine tu oxidation number dia plus 2, letaklah 2, tapi sebab sekarang ni dia plus 5. Okay, so sekarang kalau yang F ni, S dia adalah plus 2. Kalau yang G ni, lead dia adalah plus 4. Dan H, phosphorus, dia punya oxidation number adalah plus 5. Semua dapat tak jawapan yang saya tunjukkan ni? Okay, very good So next, kita nak tengok
how to name a compound using IUPAC naming system. Okay. So kita tengok sini. Kat ini saya dah ajar CuO, so copper to oxide. Kenapa dia 2? Sebab copper dalam copper to oxide, oxidation number dia plus 2. Okay, lepas tu yang ini kita buat kurungan copper kurungan 1 oxide sebab copper in copper 1 oxide, oxidation number of copper is 1. Okay, yang ini adalah manganese 4 oxide. Seterusnya manganese 7 oxide. Next, iron 2 oxide. Next, iron 3 oxide. Dan yang 2 terakhir adalah potassium dichromate 6 dan potassium manganate 7. Semua orang dapat tak jawapan yang sama dengan buku ni? Okey, ada soalan tak tentang naming ni lagi? Okey, Ermina. Oh, kamu tulis Farah, boleh? Tak salah. Okey. So, kita move on kan? Okey, kat sini ada kawan kamu tanya soalan tentang ni, very good . So, ini saya dah bincangkan. Okay, page 78 ni. Saya dah bincangkan soalan A. Soalan B kita belum bincang kan? Okay, so kita teruskan. So, soalan B. Sodium react with water, produce sodium hydroxide and hydrogen gas. So, dalam kotak ni, you have to put the oxidation number of the element. So, you put so that you can see whether there is a reduction or oxidation occur. So, kalau kita tahu kat sini, sodium, because it is a metal ataupun element, oxidation number dia 0. Water, okay, dia pecahkan kepada hydrogen and oxygen. So, kamu jangan tengok 2 ni. Saya nak tengok H ni sendiri. So, H ni, 1 ni, dia punya oxidation number adalah plus 1. Dan oxide ion negative 2. You have to put the plus sign, the positive sign. Okay. Sodium pula, in sodium hydroxide, the oxidation number is plus 1. Lepas tu, oxide ion still negative 2 and oxygen in sodium hydroxide is negative 2 and hydrogen in sodium hydroxide is positive 1. But in hydrogen gas, the oxidation number of hydrogen is 0. Okay, so semua dapat tak? 0 plus 1, negative 2 plus 1, negative 2 plus 1, 0. Dapat okay, itu kita akan bincangkan untuk ni yang cakap pasal loss of oxygen nanti ni Okay. So, name the substance that undergoes oxidation. You have to write sodium. Kamu tak boleh tulis Na. Kenapa tak boleh tulis Na? Very good Sebab dia kata name. Dia nak nama. So, you have to put sodium. S-O-D-I-U-M ataupun natrium, N-A-T-R-I-U-M So, sodium. Okey, kalau letak Na, tiada markah kerana tidak menjawab soalan Okey, yang ini adalah Kemi tanya tadi. Kalau buat jawapan lain boleh tak? So, state one reason for your answer in B1. Kita tengok balik soalan atas. Ada tak disuruh? Okey, kamu tengok atas ni dia kata exercise 3. Oxidation and reduction in terms of changes in oxidation number. So, kamu kena tengok soalan juga.
Kamu kena tengok atas lagi. Apa basic dia? Dia nak tanya pasal apa? So sekarang ni, base dia tanya pasal oxidation number. So jawapan lain tidak diterima lah. Kita kena tengok daripada oxidation number. Okay, Iman tanya, cikgu, bila boleh letak Na? Bila dia kata state. State the substance that undergoes oxidation. Then, barulah kamu boleh jawab sodium atau Na. Itu bebas. Tapi kalau dia kata name, kamu kena tulis nama yang panjang. Okay. So kat sini Kemi, boleh tak kita jawab in term of loss of oxygen? Ataupun gain oxygen? Okay, very good. Tak boleh sebab apa tujuan dia? Tengok apa tujuan dia atas ni. Okay, so dekat sini dia tanya mana yang undergo oxidation. So nama dia sodium because oxidation number of sodium increases from 0 to plus 1. Nampak tak? Kecil ni nampak tak? Saya besarkan. Biar besar sikit. Okay. Okay, so oxidation number of sodium increases from 0 to plus 1. Kalaulah kamu tak ada perkataan from 0 to plus 1 pun tak apa. Sebab dia tak tanya what is the changes in oxidation number. Kamu jawab sampai oxidation number of sodium increases pun dah cukup. Okay. Oh, saya menjawab soalan Mai. Oh, Mai. Okay. So, Mai okay? So, kita tengok next. Name the substance that undergoes reduction. So, kalau kita kena name, so kamu kena tengok dia punya formula, letak nama. Iman, boleh tak letak H2O, Iman? Okay, very good. Tak boleh sebab soalan dia adalah name. Okay, very good. So, name adalah water. Okay, so the reason of your answer. Okay, so kalau kamu tengok ni, ada dua nombor oxidation number, plus 1 dengan negative 2. So, kita nak tengok yang mana? Okay, kita nak tengok adalah hydrogen. So, kita nak tengok hydrogen, elemen hydrogen ni. Sebab, elemen hydrogen ni sebab apa? Kita nak tengok elemen hydrogen saja. Kita tak tengok elemen oksigen. Kenapa? Sebab, okay, dia bukannya sebab kita ion sekarang ni, Rashika. Sebab dia bentuk dia dah berubah. Okay, sebab oxidation number of oxygen is remain unchanged. Okay. Oksigen kat sini negative 2, oksigen kat sini kat negative 2. So, kita tengok yang berubah. Plus 1 to 0. Okay. So, saya nak kamu biasakan bila tulis oxidation number of, selepas tu adalah elemen, bukannya ion. So, maksudnya ayat ni adalah oxidation number of hydrogen. Okay. Bukannya hydrogen ion, dia adalah elemen. Okay. Oxidation number of hydrogen decreases. Sampai situ pun okay. Okay, cikgu kalau tulis oxidation number of H2 increase, boleh ke? Tak boleh. Tak boleh tulis macam Sharifah Khadijah Alia. Okay, Khadijah ni tak boleh tulis macam Khadijah ni. Sebab dia kena oxidation number of hydrogen. Kalau H2 tu maksudnya hydrogen molecule. Tak nak. Dia nak elemen. Okay. So, oxidation number of hydrogen. Sebab dia kena nama elemen tu. Decreases from plus 1 to 0. Okay tak? Okay. So is it a redox reaction? Yes. Because oxidation and reduction occur simultaneously ataupun occur at the same time. Okay, setakat ni okay. Okay, next. Sekarang ni tajuk dia in term of electron transfer. So, kita tengok sini. Oxidation and reduction in terms of electron transfer. So, sekarang ni kita nak tengok elektron tu dari siapa yang donate dan siapa yang accept. So, tengok magnesium.
the oxidation number dia 0. Lepas tu jadi plus 2. So dia adalah oxidation. Sebab dia increase in oxidation number. Lepas tu copper plus 2 kepada 0. Tapi chloride ion tidak berubah. Okay, dia adalah reduction. Okay, ni saya dah ajar dulu kan? Ingat tak? Okay, so kita teruskan dengan B lah. Okay, so kat sini Br molecule, oxidation number dia 0. So dia jadi negative 1. So 0 to negative 1 dia reduction. Dan sodium tidak berubah daripada plus 1 kepada plus 1. Tapi iodide, okay, iodine in sodium iodide is negative 1. Tapi iodine in iodine molecule is 0. So sebab dia increase from negative 1 to 0, the oxidation number. So it is undergoes oxidation. Okay. So write half equation for the oxidation process. So kat sini I minus jadi I2 So I minus produce I2, okay, plus 2E. Sebab I minus dia kena donate 2 electrons to form iodine molecule. Camelia katanya sodium spectator ya, betul. Sodium sebagai spectator ion sebab dia tak berubah Cikgu, kalau half equation tak balance boleh ke? Tak boleh, dia kena balance. Kalau tak balance salah. So kamu tengok sini, I minus dia ada satu je, tapi iodine molecule dia 2. So kena letak 2 depan ni. Okay, bila letak 2 ni, 2 negatif. So elektron pun dia kena 2 elektron. Okay, Wardina. Cikgu, kalau dalam PDF macam mana nak buat nombor kecil tu? Saya pun tak reti buat nombor kecil dalam PDF. Kalau saya tulis ya. Saya tulis ni. Saya edit 2i minus. Saya tak boleh nak buat macam saya buat dekat Word 2. Tak boleh. Tak boleh dekat ni, saya punya PDF editor ni. So I tu saya tak boleh nakkan bawah. Jadi pelik lah. Jangan. Okay. Tapi ni sebab buku saya dah ada jawapan kan. Saya ambil daripada buku saya je. Tapi okay, tadi Karina dia tanya saya personal, okay. Kalaulah tak bawa modul tapi dia buat homework pakai handphone. So macam mana nak tengok sebab kita tengah belajar pakai handphone kan. So macam mana penyelesaian dia kawan-kawan? Print code. Okay. Kalau tak ada printer tak apa, tapi dalam kertas tu buat jawapan je lah. Sebab saya akan tunjukkan soalan dekat screen. So boleh compare lah nanti. Okay, Nurina, sorry. Nurina ada soalan kejap. Nurina. Cikgu yang 2 kat depan monitor tak kira sekali kira session number. Okay, dah. Okay, dah. Okay, tak kira dalam oxidation number. So dia satu lah, dia nak satu elemen tu. So dia adalah negatif 1 lah, bukannya negatif 2. Faham tak Nurina? Dia tak termasuk Yang nombor tu sebagai balance sahaja. Nak balancekan sahaja. Okay. So kita proceed. So mesti dapat jawab macam ni lah. Ini je sahaja soal jawapan ni. Okay, so half equation for reduction. So kita tengok reduction adalah bromine. Okay. Bromine molecule Bromine molecule kepada bromide ion Dia punya reactant dia adalah bromine, produk dia bromide. Okay. So kalau saya tulis dulu Br2 anak panah 2 Br minus. Saya kena letak 2 kat depan Br minus ni sebab Br2 ada 2 Br sebelah kiri. So sebelah kanan pun kena 2 Br. So sebab sebelah kanan ni total charge dia adalah 2 negatif. Okay.
So saya kena letak elektron. Saya kena fikir nak letak mana elektron. Dekat sebelah kiri ke sebelah kanan. So saya akan fikir elektron tak suka negatif. So saya akan letak kat kawasan yang tak ada negatif. So Br2 plus 2E produce 2Br minus. Okay, macam tadi iodine. Okay, iodide produce I2. Saya tulis dulu. 2I2 produce I2. Lepas tu saya fikir nak letak mana elektron. So sebab I minus tu sebelah kiri, saya akan letak kat sebelah kanan anak panah. Sebab negatif tak suka negatif. So saya letak dekat sebelah kanan 2E. Faham tak teknik tu? Itu adalah teknik macam mana nak pastikan kedudukan elektron yang betul. Okay. So kita proceed. So sebab kita dah tahu mana yang undergoes oxidation dan mana undergoes reduction. So because bromine undergoes reduction, so dia adalah oxidizing agent, dan reducing agent dia boleh sama ada sodium iodide ataupun I minus. Okay. So kalau kita tengok sini, oxidizing agent. So kalau kamu tengok sini, perkataan dia adalah identify. Kalau saya nak jawab bromine gas ataupun bromine molecule. Boleh tak? Okay, boleh. Kenapa boleh? Okay, sebab kat sini dia tak suruh tulis name ataupun dia tak suruh tulis state the formula kan? Betul tak? Kalau dia letak formula, jawapan Br2. Tapi kalau identify saja, boleh letak mana-mana. Okey. Ada banyak soalan, kita kata boleh tak letak 2 NaI? Betul tak? Ada orang tanya soalan, boleh tak letak 2 NaI? Boleh tak letak 2 Na kan? So, boleh, tak salah. Sebab dia masih reducing agent. So, kawan kamu dia buat 2 NaI. Tak ada masalah. Tapi huruf besar, huruf kecil kena betul. Okey, atau diterima sodium iodide atau diterima iodide ion. Mana lagi better cikgu? Semua betul. Tak ada better. Semua sama. Itu adalah benda sama. Tak salah. Tak salah all. Okey, dia macam tanya, cikgu, kalau saya panggil diri cikgu adalah guru, boleh tak? Saya nak bagi cikgu guru ataupun cikgu. Sama je cikgu guru kan. So iodide dengan I minus sama je. NaI dengan sodium iodide sama je. So dia adalah benda yang sama. Cumanya cara kita panggil dia je. Dalam bentuk formula atau dalam bentuk nama yang panjang. Iodide itu ion lah. Betul. Tapi kalau kamu buat iodine, betul tak? Iodine. Salah Salah, betul Okey. Kalau iodine dia jadi salah sebab ini bukannya iodine. Iodine dia I2. Okey. So kita move on. Name the substance that have been oxidized. So iodide ion. Okey, ataupun sodium iodide. Nama dia Okey. Boleh letak sodium iodide pun diterima. Okey. Okey, tapi sebab dia in term of electron transfer, better letak iodide ion. Okay, so iodide ion, because iodide ion releases ataupun donate one electron to form iodine atom. Ataupun release 2 electrons to form iodine molecule. Okey juga, tak ada masalah. Okey, untuk yang kelima ni, okey tak soalan kelima ni? Dia nak cerita pasal electron transfer Kalau electron transfer memang ini kena jawab. Mana yang donate, mana yang accept. Jangan jawab pasal oxidation number. So dia tak menepati lah kehendak. Okey, yang kelima, yang keenam, mana yang reduced? So bromine. Sekejap, cikgu kalau saya nama dia substance dia sangat, tapi dia cakap iodide ion tak. Boleh.
Tapi tak boleh 2NAI, Iman. Dia kena nama sodium iodide. So dah salah lah kat situ. So name the substance. So kat sini 2 markah. So kamu dapat 1 markah untuk dia punya reasoning sahajalah. Untuk markah yang name the substance jadi salah sebab kamu tak letak name dia. Okay, so next. Yang keenam. Name the substance that has been reduced. So nama juga. So Br2 tak diterima. Bromine diterima. Okay. So bromine. Because bromine atom receive 1 electron to form bromide ions. Kalau saya suka bromine molecule receive 2 electrons to form 2 bromide ions. Itu pun diterima. Okay. So last sekali, is it a redox reaction? Yes, because oxidation and reduction occurs at the same time. So setakat ni okay tak? This question senang kan? Kalau lepas periksa, insyaAllah boleh jawab. Next. Okay, ni ada masalah kan? Ada 2-3 orang tanya saya. Siapa perasan? Ada 2 orang je yang mesej saya pasal ni. Ana dengan All. Perasan tak ada kesalahan? Yang lain tu buat tak ni? Betul. Aliana Hani, betul. Betul. Raya apa? Ke kau dah tanya kawan kamu? Sebab kita boleh abaikan sebab sulfate ataupun chloride itu adalah spectator ion. Dia tidak terlibat dalam redox. So kita boleh jawab juga soalan tu. Dia tak involve pun. Faham tak? So bagi saya soalan tu masih boleh dijawab. Okay, so kita tengok eksperimen ni. So ni adalah eksperimen di mana water, chlorine water added into iron 2 sulfate solution. Lepas tu kita tengok observation dia, green solution turns brown. Kenapa green solution turns brown? Boleh tak jawab di chat? Okay, very good. Sebab green solution daripada Fe2+. So brown solution kepada Fe3+. Okay, saya minta maaf saya tak boleh buat superscript kat sini sebab ini adalah PDF editor bukannya words. Okay. So Fe2+ kepada Fe3+. Sebab tu dia green solution turns brown. Okay, yang ni pula adalah iron 3 sulfate tapi mungkin dia nak guna iron 3 chloride kan. Patutnya iron 3 chloride. Okay. So dia letakkan zinc strip into iron 3 chloride tapi tak apa, warna dia masih sama sebab kita ada presence of iron 3 So brown solution turns green sebab apa brown solution? Sebab dia from Fe3+ kepada Fe2+. Okay. So kalau kamu nampak, okay. So sebab tu saya cakap, bila nampak iron 2, terus fikir dia nak jadi iron 3. Kalau iron 3, terus fikir dia akan jadi iron 2. Senang je. So nanti kamu boleh tahulah, oh kalau Fe2+, jadi Fe3+, dia adalah oxidation. So kalau dia mengalami oxidation, dia adalah reducing agent. Okay, very good. Okay. So dekat sini pula Fe3+, dia jadi Fe2+. So sebab dia mengalami reduction, so dia adalah oxidizing agent. Very good kamu. Alert. Kamu alert dengan keadaan Okay, so kalaulah Fe3+ kepada Fe2+ adalah oxidizing agent, so kita kena tahu apa reducing agent untuk set 2. So reducing agent dia adalah zinc strip ni Zinc strip ni adalah reducing agent.
Dan chlorine water untuk set 1 adalah oxidizing agent. Okay, so daripada gambar tu kamu analyse semua. Apa yang kita boleh tanya? Banyak soalan boleh tanya. Oh, ini Fe2 kepada Fe3. Oh, ni chlorine. Kalau chlorine nak jadi chloride. Macam tu. Zinc. Oh, zinc kepada Zn. Benda tu. Conteng semua. Data tu semua conteng kat sini. Bila nak jawab soalan, terus boleh jawab. Okay? So, by referring to set 1, write the half equation for chlorine water. So, bila dapat chlorine, terus dia nak jadi chloride. So, kamu terus ingat chlorine, dia nak jadi chloride. Kalau nampak zinc, kalau zinc, dia nak jadi apa? Okay. Zinc nak jadi apa? Okay, very good. Zn2+, Zn2+. What happened? Okay, kalau zinc, dia nak daripada Zn kepada Zn2+. So, kat sini dia mengalami oxidation, dia reducing agent. Okay, senang je. So, half equation untuk chlorine water. So, chlorine, kalau saya tulis dulu Cl kepada 2Cl minus. Cl2 produce Cl2Cl minus. Lepas tu baru saya fikirkan, oh elektron nak letak mana. So elektron dia mesti menjauhi negatif. So letak yang sebelah kiri anak panah. Okay, Cl2 plus 2E produce 2Cl minus. So iron 2 sulfate, kita tak pakai sulfate. Kita akan pakai iron 2. So Fe2 plus produce Fe3 plus. So kat sini kita tengok 2 plus, 3 plus, elektron suka dekat yang mana? Yang sikit positifnya ke atau yang banyak positifnya? Okay, very good. Yang banyak positifnya. So, dia akan kat sebelah kanan elektron. Very good. So, sebelah kanan anak panah. So, kita kena tengok total dia. 2 plus. So, 3 plus jadi 2 plus, kena tolak 1. So, plus 1 elektron. Okay. So, ini adalah half equation untuk set 1. So, what happened? Bila tanya what happened, kamu kena beritahu dia reduced ke ataupun oxidized. So, what happened to iron 2 ions? Iron 2 ions are oxidized to form iron 3 ions. Setakat ni okey tak untuk nombor 2 ini? Okey, so sekarang ni dia just nak tahu apa proses kan yang berlaku dekat iron 2. Kalau mengikut saya punya pengalaman lah. So iron 2 ions are oxidized, diterima, ataupun iron 2 ions undergoes oxidation. Itu yang hasrat pembina item. Dia nak tahu dia oxidation ke reduction bila tanya what happened ni. Okay, so kita move on dulu. Okay, apakah function of chlorine water? Bila kata function, kamu kena beritahu agent apa. So, chlorine is react as oxidizing agent sebab dia reduce kan tadi. Dia accept electron, okay. So, dia an oxidizing agent. Tapi kalau ditanya macam ni, memang dia punya hasrat dia nak tahu agent apa. Okay, so saya anggap kamu jawab semua sebagai agent apa je. Okay, so next. State the change in oxidation number of iron. So, daripada plus 2 to plus 3. Kalau kamu buat anak panah boleh, buat TO, 2 boleh. Tapi charge untuk ni kena tulis. Dia punya positive symbol kena tulis. So, plus 2 to plus 3. Plus 2. So, kamu boleh kata oxidation number of iron increases from plus 2 to plus 3. Boleh. Tapi kamu tak boleh kata increase sahaja. Kena beritahu sebelum dan selepas. Okay. So, teruskan. So, kita sekarang ni oxidation number of chlorine water. So, kamu kena beritahu 0 to negative 1 atau oxidation number of chlorine in chlorine water is 0 to negative 1. Saya rasa masalah soalan ni. Apa masalah soalan ni?
Siapa boleh beritahu? Siapa dapat detect soalan ni? Masalah. Siapa dapat detect dia memang macam wow, hebatnya boleh perasan. Okay, kenapa chlorine water? Okay, so apa ayat yang sesuai Okay, Iman okay, apa ayat yang sesuai supposedly? Soalan ni, state macam mana? Okay, betul ni Water betul. Kena chlorine je, okay? So tak boleh, Ayo lagi salah Iman. Okay, so kamu kena cakap, dia punya soalan ni supposedly. State the change in oxidation number of chlorine in chlorine water. Itu lagi tepat. Ataupun sampai klorin saja pun dah cukup. Macam soalan yang keempat ni, state the change in oxidation number of iron. Sampai situ je. Sebab selepas oxidation number mesti elemen. Dia tak boleh molecule. So daripada soalan pun kita boleh belajar. Okay, potong water ni. Okay, next. Which substance acts as reducing agent? Iron to ion. Atau kamu nak tulis apa? Fe2+. Okay, ion. Tapi Fe2+ okay, Fe2+ ion boleh. Write the overall ionic. Okay, kenapa? Kat sini ada dua ni. Sedangkan dekat half equation ni mana ada dua dekat ferrum ni, dekat ion ni. Izati tak salah sebab Fe2+ kita tahu dia ion. Okay, very good. Kena balancekan apa? Kena balancekan. Kenapa Afia? Kena balancekan apa? Elektron, yes. Betul Afia, tadi nak tanya soalan kenapa? So, semua ni kena darab 2, betul So, dia akan jadi 2 Fe2+, lepas tu 2 Fe3+, lepas tu 2 elektron. Okay? Okay, kawan kamu tanya. Boleh. Tak ada masalah. Afia tulis kat sini adalah iron to sulfate. Boleh. Sebab dia adalah reaktor. Okay, boleh. Okay, very good Afia. Okay, so kita teruskan. So, bila kita darab dua ni, so kita akan tulis yang reaktan dulu tanpa elektron, anak panah, lepas tu products tanpa elektron. So, jadi Cl2 plus 2 Fe2 plus produce 2 Cl minus plus 2 Fe3 plus. Betul, alias Atira betul. FeSO4 pun boleh sebab dia tanya which substance. Dia tak tanya name the substance. Betul? So, kalau kamu nak tulis. Tapi dalam huruf besar dan huruf kecil yang betul So, FeSO4. 4 kena ke bawah Kena subscript. Okay. So, half equation, campur half equation jadi ionic equation. So, ionic equation ni ada masalah tak? Okay, so tak ada masalah. Okay, so another substance that can replace chlorine water which can change Fe2 plus to Fe3 plus. So kamu boleh bagi anything as long as dia adalah oxidizing agent. Kan? Betul tak? Kita atas balik. Sebab Fe2 plus ni reducing agent. So, kamu boleh bagi banyak asalkan dia oxidizing agent. Okay, so selain daripada chlorine water, kamu boleh bagi bromine water. Apa lagi yang oxidizing agent? Banyak oxidizing agent. Betul, boleh jawab potassium dichromate. Cikgu, kalau ionic equation memang kena letak negatif ke kat depan. Apa maksud kamu negatif kat depan? Dia kalau kedudukan dalam reaktan ni, okay,
Tak apa, kalau saya letak 2Fe2 plus Cl2 boleh. Asalkan dia kat sebelah kiri anak panah. Macam tu juga dengan produk. Kalau saya letak 2Fe3 plus 2Cl minus boleh. Tak ada masalah. Asalkan sebelah kanan anak panah. Okay. So, untuk jawapan yang nombor 8 ni ada banyak jawapan. So, kawan kamu tadi dia tulis potassium dichromate kan. Potassium dichromate 6. Dichromate 6. Okay. Potassium dichromate 6. Iodine boleh. Iodine boleh sebab dia jadi iodide. Bromine boleh. Potassium manganate 7 boleh. Lagi. Lagi banyak jawapan. Asalkan dia adalah apa tadi? Dia mesti oxidizing agent. Sebab Fe2 plus adalah reducing agent. Okay. So set 2. So kita tengok soalan. Write the chemical formula of iron 3 chloride. Okay. So saya bagi kebebasan. So kalau kamu nak tukar dia jadi sulfate. So jawapannya adalah Fe 2SO4 3. Kalau kamu tukar klorid jadi sulfate, tapi kalau kamu biarkan sebagai ferrum ataupun iron 3 chloride, dia punya formula adalah FeCl3. Okey. Ni masalah referring saja. Okay, what is the color of iron 3 chloride solution? So, iron 3 yang berwarna, warna dia adalah brown. Which substance undergoes reduction? So, kalau kita tengok undergoes reduction, mestilah iron 3 ion ataupun FeCl3. Okay. Give a reason. So, depan ni kamu boleh buat Fe3 plus ataupun FeCl3 ataupun iron 3 ions. Okay. So, ada 3 pilihan jawapan. So, kamu boleh Fe3 plus atau FeCl3 pun boleh. Okay. Tapi sebab dia adalah, okay, tajuk dia apa? Dia nak apa? Ada tak tajuk dia? Dia masih dalam topik yang sama kan? Oh, tak ada. Dia tak ada. Dia just conversion of ferrum 2 to ferrum 3. So, jawapan ni, jawapan untuk yang ni, boleh diterima kalau cakap pasal donate atau accept elektron. Okay, Rashika, saya baru je menjawab soalan kamu. So, boleh juga selain daripada oxidation number of iron decreases from plus 3 to plus 2, kita boleh jawab macam mana, Rashika? Ataupun kawan-kawan lain. Okay. So, ayat lain adalah because ferrum 3 plus ion bukan donate sebab dia reduction. Okay. So, accept 1 elektron ataupun elektron boleh juga, accept elektron. Okay, dah cukup pun boleh ataupun lagi best to form ferrum 2 plus ion. Okay, this is the best answer. So, kalau boleh, biar tahu perubahan tu lah. Kalau dia accept elektron, dia jadi apa? Ataupun oxidation number decrease dari apa kepada apa? Okay, that's the best answer. Takutnya soalan tu jadi strict pula. Okay, kita tak tahu penandaan dia macam mana. So, kita bagi the best answer yang kita boleh berikan. Okay. So, dua-dua pun diterima. Okay. Which substance undergoes oxidation? Zinc. Zinc ataupun Zn. Saya terima Zn. Because sama ada kamu nak cakap oxidation number of zinc increases atau kamu boleh cakap macam mana? Zinc atom. Very good. Donate.
electrons to form Zn2 plus ion. Okay, zinc ion pun betul. Okay, so boleh mana-mana sebab dia tak spesifik dia nak sebagai dari segi transfer of electron ke ataupun oxidation number. So both answers are accepted. Okay, so change in oxidation number for Z 0 to plus 2, you have to put the sign positive there, the positive sign in front of the number 2. So half equation adalah from Z atom produce Zn2 plus 2e sebab dia donate electrons. Okay. So in the reaction name, ni Iman, ingat lagi dia name. So you have to put the name of the substance. So the reducing agent is zinc. The oxidizing agent is ion 3 ion, atau ikut kamu punya substance, iron 3 chloride diterima. Okey, betul. Ataupun kalau kamu tak betul kan kamu ikut soalan. Tadi soalan tu pakai iron 3 sulfate kan? Ikut kamu betulkan macam mana. Untuk namakan, boleh? Kalau untuk namakan, asalkan nama ZINC tu ada. Zinc strip boleh, zinc metal boleh, zinc atom boleh. Tapi ZINC tu kena ada. Okay. So next, dia tanya, how to confirm the presence of iron 3 ions? So you have to know the reagent that detect the presence of iron 3 ions. So kita dah belajar dulu kan masa form 4 akhir tahun. Ingat tak yang kita buat kotak tu? Perlu ke saya ulang balik? Ingat tak yang saya buat kotak untuk detect? Okay, itu ada kan? So betul, ini adalah cation ion test. Okay, cation ion test sebab Fe3+. So kita boleh pakai sama ada sodium ataupun amonia. So add sodium. Okay, kalau macam ni dia tak lengkap sangat kan? Kenapa tak lengkap sangat? Kalau saya suka letak dia punya volume Sorry, mana dia atas? Macam mana ayat yang comel? Macam mana? So kita akan buat add 2 cm cube. Okay, saya buka words kejap. Word. So ayat yang comel adalah okay, add 2 cm cube of sodium hydroxide into a test tube containing 2 cm cube of Fe3+ solution. Maksudnya ada solution yang ada di Fe3+. Lepas tu dia akan jadi brown precipitate does not dissolve in excess sodium hydroxide. Okay, sodium hydroxide ni boleh tukar kepada NH3. Okay, sorry. Okay, sekejap Iman. Saya lupa kelas lain-lain. Astagfirullahaladzim. Okay, Iman boleh pakai cakap a few drops. Okay, cikgu Wan Surya ni mungkin dia ajar lain sikit kot. Okay, so ini adalah the best. So ayat yang pertama tujuan dia adalah apa yang kamu buat, dan ayat yang kedua adalah what can be observed. What is observed.
Okey. Okey, Hani Afifah, sebab kita pakai test tube, kamu tak boleh pakai sewenang-wenangnya banyak cm cube. Sebab takut dia melimpah. Kalau letak 5 cm cube, lepas tu kamu letak 5 cm cube Fe3 plus solution juga. So nanti jadi 10. So kalau lebih 10 dia dah exceed daripada test tube punya volume. So dia salah. So untuk selamat, macam Iman dia letak few drops. Kalau letak volume letak 2. Okay. Sebab test tube dia kecil Okay. So habis untuk page ini. Boleh. Alisha Akilah boleh. Letak hexacenophrate 3 ke 2? Ada 2 tau. Hexacenophrate ni ada 2 atau 3 dia punya oxidation number. Kamu letak potassium hexacenophrate apa? 2. Kalau hexacenophrate 2, kamu kena ingat dia jadi warna apa. Saya ni jadi pelupa. Record. Oh my, saya record. Okay. So kalau kalau ada Fe3 plus jadi dark blue ke? Ya ke? So kena tengok balik reagent lah. Nanti saya letak notes pasal salt dekat GC lah. Sebab nak tengok mana yang betul reagent yang sesuai. Kalau reagent yang pakai yang ni general ni senang sikit nak ingat. Okay saya letak kat GC ni. Okay. So ini adalah yang terakhir untuk jawapan latihan ni yang kita bagi. So yang ni adalah magnesium powder masuk dalam copper sulfate. Ini saya dah ajar masa minggu lepas, kelas yang lalu. So dia jadi colourless magnesium sulfate dengan ada copper metal deposited. Okay, so ini saya dah bincang belum? 85 ni. Belum Belum. Okay. So, daripada gambar ni, kanak-kanak daripada gambar ni, sebenarnya banyak maklumat yang kita boleh keluarkan So, kita boleh jadikan equation, chemical equation. Lepas tu daripada chemical equation, kita boleh tulis observation sebab kita tahu magnesium warna dia grey, copper sulfate solution warna dia blue. Lepas tu solution untuk magnesium sulfate colourless dan copper metal adalah brown. So daripada ciri-ciri ni kita boleh tulis observation. So the observation is brown solid is formed dan blue solution turns colourless. So kita tengok sebelum dengan selepas. So daripada itu juga kita boleh tulis half equation sebab magnesium tukar jadi magnesium ion. So dia akan donate elektron dan pada masa sama copper ion, copper 2 ion, dia akan jadi copper dengan accept elektron. So kita tahu magnesium is oxidized, so dia adalah reducing agent. Copper is reduced, so dia adalah oxidizing agent. Okay, so kita nak tengok displacement of metal reaction. So dalam ni ditulis iron nail, dia masuk dalam copper sulfate solution. Warna copper sulfate solution, kalau dia tak tulis blue, kamu kena tahu warna dia. Memang kena tahu. Okay. Dan selepas ni pun kalau dia tak tulis green sini, kamu kena tahu warna dia memang green. So kalau tulis iron 2 sulfate, memang warna green. Lepas tu copper metal kamu kena tahu warna brown dan iron nail warna grey. So maklumat semua tu boleh dapat daripada gambar. So dia biarkan eksperimen ini selepas seminggu. So terus ditanya oxidizing agent.
Tapi sebelum nak dapat oxidizing agent ni, kita kena analyze dulu gambar. So sebelum adalah apa dia punya keadaan copper. So copper to sulfate sebenarnya adalah Cu2+. Kamu analyze dulu. Dan bila dia jadi copper metal, dia jadi Cu. Okey, setakat ni Cu2+ jadi Cu ni okey tak? Okey. Lepas tu iron nail ni adalah Fe. Lepas tu dia jadi green iron 2 sulfate. Dia jadi apa? Dia jadi apa? Very good. Dia jadi Fe2+. Okay. So, kita boleh tahu Fe, nak jadi Fe2+, mestilah dia undergoes oxidation sebab daripada 0 kepada plus 2. Dan Cu2+ kepada Cu undergoes reduction. So, sebab Cu2+ mengalami reduction, so name the oxidizing agent. So, the oxidizing agent adalah copper to ion. Atau nak tulis copper to sulfate pun betul. Okay, tak ada masalah. Okay, lepas tu give the reason. Okay, copper to ion undergoes reduction. Okay, so mana yang reducing agent? Kamu boleh kata iron ataupun iron nail. Kamu tak boleh jawab nail sahaja. Kalau jawab nail sahaja jadi salah. Sebab ada banyak nail kat dunia ni. Ada yang stainless steel. So, kamu kena beritahu iron. Kataan iron tu kena tulis. Tak ada nail pun tidak mengapa. Boleh? Okay. So, give the reason. Iron undergoes oxidation. So, half equation sebab Cu2+, dia jadi Cu, dia accept 2 electrons. Dan half equation untuk iron nail. So, iron produce iron 2+ plus 2E. Okay, so bila nak buat ionic equation, kita kena samakan elektron. So, boleh tak kita gabung terus sekarang ni? Kita gabungkan terus. Okay, very good. Boleh. Sebab apa? Sebab apa yang dah sama? Apa yang dah sama? Okay, betul. Sebab bilangan elektron dia dah sama. So, kita just gabungkan Cu2+ plus Fe produce Cu plus Fe2+. So, ini jawapan dia. So, what happens? So, ingat kalau what happens, kena beritahu dia undergoes apa. So, what happened? So, Cu2+ undergoes reduction because Cu2+ receive 2 electrons to form copper atom. Okay, kalau saya nak jawab, because oxidation number of Cu reduced from 2 plus 2 kepada 0, boleh tak? Boleh tak? Kenapa salah Liana? Kenapa salah? Salah, kenapa salah? Ifah, nama salah. Very good. Sebab tengok soalan balik. Explain in terms of transfer of electron. Very good So kalau kamu tengok soalan tu dia spesifik dia minta sebab apa. So kena pakai sebab tu. So kita tengok tadi soalan yang sebelum ni. Happens So kalau happens, kamu jawab dia reduced ke ataupun oxidized. What happen nak tahu. So hasrat dia adalah nak tahu dia reduced atau oxidized. Okay, what happens to the iron nail? Okay, so happen juga. So dia undergoes oxidation because iron atoms release 2 electrons to form iron 2 ions. Izzati, kalau tak cakap to form boleh ke cikgu? Tapi dia tidak jadi apa? Lepas dia release tu dia jadi apa? Okay, so kita buat macam saya cakap tadi. Kita tulis the best answer ataupun the perfect answer. Sebab kita tak tahu apa kehendak soalan ataupun
dia punya betapa ketatnya pemeriksa tu. Sebab masa tahun 2018 boleh terima, 19 tak boleh terima, dia ikut. So kita bagi macam mana yang kita boleh the best answer. Okay, so habis. So kita tengok next question, okay. So kita tengok, saya akan macam minggu lepas, saya akan tackle one question. Lepas tu kamu kena jawab baki dia. Faham tak? Saya akan terangkan satu, lepas tu kamu buat yang baki dia. Okay, so kita start dengan ni. Kita tengok dulu notes. Notes ni penting. So dia tak jelas tapi kita boleh baca. Okay, so dalam eksperimen ni, dia adalah displacement of halide. Okay, displacement of halogen in halide kan? Okay, so kita tengok sini. Chlorine water added into potassium bromide. Bila kamu tengok ada dua-dua halogen, chlorine, lepas tu bromide. So dia adalah halogen halide. Kamu kena fikir dulu mana yang atas, mana yang bawah dalam electronegativity series. Ingat tak electronegativity series? Cl dekat atas, bawah dia Br, bawah lagi I. Ingat tak? Very good. So, bila kamu tengok ada macam dua-dua halogen dengan halide, kamu fikir, dia ada tak reaction? Sebab kadang-kadang soalan tu tricky, dia jahat. Boleh juga soal eksperimen tu tak menjadi. Tapi, dalam eksperimen ni sebab chlorine is above bromine, so dia boleh displace bromine ni from potassium bromide kan. So dia jadi Cl2 plus, okay, saya tulis yang jelas sikit, Cl2 dia plus dengan 2KBr produce Br2 plus 2KCl. Sekejap saya tolakkan. Okay, so ini adalah equation dia. So ionic equation, kita buang K ni. So ionic equation dia adalah Cl2 plus 2Br minus produce Br2 plus 2Cl minus. Okay. Okay, dah makin kurang lah. Okay. So kita tengok. Daripada ni kamu kena tahu warna chlorine water. Can you tell me what is the color of chlorine water? Very good. Chlorine water bukannya chlorine gas. Kalau chlorine gas, yellowish green ataupun greenish yellow. Tapi sekarang ni chlorine water. So dia adalah pale yellow. Okay. Chlorine water pale yellow. Potassium bromide. What is the color of potassium bromide? Very good. Colorless sebab dia dalam kataan garam dia tak ada warna. So potassium bromide adalah colorless. Lepas dia dah added pula, dia tambahkan dengan 1,1,1 trichloroethane. Maksudnya dia dah tambah, bila dia dah tambah hasil mixture ni, dia goncang-goncang. Okay, so apa yang ada dalam solution ni nanti? Hello? Are you there? Okay, two separate solution. Lepas tu? Lepas tu tak lengkap lagi. Colorless atas. Okay, lepas tu? Okay, warna dia macam mana warna dia? Okay, lepas tu tak lengkap lah sekarang ni jawab.
Teruskan. Bukan pale yellow, bukan. Okey, Alisha, jawapan kamu betul. Okey, dia akan jadi from colourless to... Sekejap, saya lukis dulu. Tabung uji. Okey, sebab Alisha dah bincang dengan saya. So, dia faham dah konsep dia. Okey. So, so kita ada tiga instruction macam ni. Okey. So, sebelum ni, ini adalah solution. Okey. So, dalam ni adalah KBR. KBR. Okey. KBR colorless dalam 111 trichloromethane pun dia colorless. So, dia masih colorless. Okey. Lepas tu kita addkan dengan klorin kan? Betul tak? Kita addkan klorin. Ni ada penitis sana. Okey, saya minta maaf. Saya ni kurang mahir sangat. Okey. So, kita letak klorin water. Okey. So, chlorine water pale yellow. Tapi kita tak tengok yang ni. Kita tengok yang dalam tabung uji tu. So, dia masih colourless. Lepas tu, kalau dah letak 111 trichloromethane, CCl4. Okay. CCl4. Dia masih colourless sebab dia tak ada lagi halogen. Allah, hilang dah. What happened? Okay. Kalau letak CCl4 pun masih colourless. Okay. Tapi bila kita letakkan chlorine water, dan CCl4, macam kawan-kawan kata, dia ada dua. Satu yang jernih kat atas, satu lagi yang khalid kat bawah. Okay, ni sebelum, ni selepas. Okay. So, ini adalah warna 111 trichloromethane ataupun CCl4. Okay, so sekarang ni apa yang ada dalam solution ni? Klorin ke ataupun bromin? Apa yang ada dalam? Okay. So, so ada dua jawapan, Cl ataupun Br. So, jawapan apa tiba-tiba iodin? Ya, saya cakap iodin ke Br lah? Saya nak soalan. Sekejap. Allah Akbar. Br. Bromin jadi lain lah Okay, so hari tu kita bincang pasal iodin Alisha. Okay, so dekat sini kat sini adalah sama ada, okay, ada dua jawapan, sama ada bromin ataupun klorin. Okay, tapi bila klorin masuk dalam KBR, ingat dia dah react. Dia akan jadi Cl2, ni ada reaktan. Tambah dengan KBR, dia akan jadi Br2 plus KCl. Sekarang ni, ada lagi klorin tak dalam solution ni? Tak ada dah kan? Dia dah jadi apa? Dia jadi chloride, betul. Dia jadi chloride. So, kalau tak ada klorin, dia jadi chloride. So, yang ada adalah bromin. Okay, so bromide jadi bromin. So, yang ada kat sini adalah bromin. So, bromin in CCl4, warna apa? Yes. Very good. So, brown, Kalau soalan ni tukar, saya tukar soalan. Yang ini jadi I. Ini KI. So, yang ada dalam ni nanti, so dia akan tukar lah ni. Semua ni tukar. So, ni bukan yang bromin in CCl4 lah. So, macam mana? So, bila chlorine water masuk dalam KI,
kamu kena tulis dulu half equation atau equation dia. Just Cl2 plus Ki produce. Okay, produce apa? Cepat jawab, kakak. Okay, very good. Iodine dengan KCl. So, dalam ni nanti, ada lagi tak klorin dalam ni? Tak ada. Yang ada adalah klorin ke iodine? Okay, yang ada adalah iodine. So, warna dia jadi warna apa? Purple. Okay. So, bergantung kepada reaction. Faham tak konsep dia? So, ayat dia akan jadi, okay, colorless solution turns purple. Okay. So, induk itu adalah yang nota tadi kan? Mana ni? Mana ni? Allahu Akbar. Okay. Okay, itu adalah untuk yang ni. So, saya dah beritahu ini. Okay, kamu kena ingat kalau klorin dalam 1,1 trichloroethane, warna dia pale yellow. Kalau tak ada 1,1 trichloroethane, dia pale yellow juga. Bromin dengan iodine, kalau tak ada CCl4 tu, dua-dua brown. Sebab tu kita kena pakai 1,1 trichloroethane. Okay, so bila letak tu boleh bezakan. Kalau dia masih brown, dia adalah bromin. Kalau iodine, dia akan jadi purple. Itu sahaja. Okay, so jawapan untuk yang ni So kita tahu sini. Sini adalah tadi yang kita bincangkan tadi. Exactly yang kita bincangkan tadi yang ni. Kan? Okay. So what is the role of 1,1 trichloroethane? So what is the answer? Siapa yang dah jawab? So indicate the presence of bromine. Bromine, ada bromine ke? Kat sini soalan ni tak ada bromine pun. Okay. So to detect the presence of iodine lah, sebab hasilnya dia akan menjadi iodine. So kita letak kat sini, insert. Okay. So sini to detect the presence of iodine. Okay. So dekat sini kamu tengok reaction dia adalah antara klorin dengan potassium iodide. Cl2 dengan Ki. So hasil dia akan jadi I2 dengan KCl. So dia punya role dia adalah to detect the presence of iodine. State the color change, saya baru cakap tadi. Colorless solution turns purple. Okay. So next, inference. Okay, kenapa dia warna purple? Because there is presence of iodine. So iodine is present. Okay, ataupun kamu bercakap iodine is formed. Dah boleh juga. Tak. Okay, dia boleh jawab indicate ataupun presence boleh juga. Indicate tu maksudnya nak tahulah wujud tak benda tu. Boleh je Olia. Okay. Name the oxidizing agent. So antara Cl2 dengan Ki, mana oxidizing agent? So mestilah dia mengalami reduction kan? So sebab Cl2 jadi Cl-. So dia adalah name adalah chlorine water.
Okay. What happened to oxidizing agent? Okay, so kamu kena beritahu. Kalau what happened je, dia nak tahu oxidation ke reduction Faham tak? Sekarang ni kita dah 3 soalan dah. Iodide is displaced by chlorine. So sekarang ni kalau kamu tengok pattern dia, kalau happen, nak tanya reduction ataupun oxidation. So biasakan diri Boleh tak Alisha? Okay. So half equation untuk ni, so jadi chlorine. Tadi saya tunjukkan dah. Tak ada belum. Chlorine. What happened? Yeah. Okay. Sorry. Masalah technical. Okay. Chlorine. Chlorine mesti ada dua Allah. 2. Redha lah. Chlorine 2 plus 2E produce Cl minus. Kena balanced. Okay. 2 ni tak bawah tau. Saya punya komputer ni. Ni dia punya ni susah nak buat subscript. Okay, so reducing agent. So reducing agent mestilah Ki. Name kamu boleh jawab iodide ion. Okay, very good Aulia. Ataupun boleh jawab juga potassium iodide. Boleh juga. Lepas tu what happen? Kalau happen dia nak beritahu oxidation atau reduction kan? So kat sini undergoes oxidation. Okay. Right half equation. So 2I minus produce I2 plus 2E. Okay. Pardon the subscript ni yang superscript ni. Okay. So 2I minus I2 plus 2E. Ionic equation kita kena gabung. Okay tak kita gabung terus sekarang ni? Is oxidized boleh boleh. Okay. So boleh sebab apa boleh gabungkan terus? Betul, andai angat-angat. Okay. So sebab elektron dia sama bilangan. Okay. So bila elektron sama bilangan, kita boleh masuk terus. So dia jadi Cl2 plus 2I minus produce Cl minus plus I2. Okay. So saya akan bincangkan yang ini sahaja. Kamu kena buat daripada muka surat 87 sampai bila? Sampai page 93. Sorry, 94. Boleh tak? 86, 87 sampai 94. Okay. So, teruskan. Kalau yang dah buat, teruskan sampai habis Redox. Dan if you have any question, you can ask me through Telegram. Tapi saya minta maaf kalau lambat. Rabu ni kita ada 2 hari Kalau lambat saya jawab soalan, kena bersabar sebab saya tak sentiasa tengok Telegram. Kadang-kadang saya makan ke, saya tidur ke, saya buat benda lain. Okay? Tapi saya akan cuba jawab juga. Okay, thank you for attending the online class. So itu sahaja untuk hari ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.